Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, good morning semua. Semoga hari ini lebih baik daripada yang semalam. Semoga kita diberikan kesihatan yang baik, dilimpahkan rezeki yang bercurah-curah untuk kita nak teruskan kehidupan kita hari ini. Semoga dipermudahkan segalanya, insyaAllah. Alhamdulillah, Allah bagi saya kesihatan yang baik untuk saya nak manfaatkan kehidupan saya dengan diisi dengan benda-benda yang bermanfaat dan tak salah, ilmu yang saya ada, pengalaman yang saya ada, saya kongsikan bersama. Dan untuk pagi ni, saya nak buat biskut Famous Amos, resepi pakai cawan saja, yang mana tak ada penimbang. So you all boleh gunakan pakai cawan saja, simple saja untuk pagi ni. Yang paling penting sedap dan menepati cita rasa anak-anak lah. Biskut ni memang anak-anak paling-paling suka. Sebab apa? Sebab kita akan masukkan coklat chip. Lepas tu bahan-bahan yang kita gunakan pun tak ada terlampau heavy. Dan memang menjadi kegemaran kanak-kanak lah. Alright, untuk pagi ni saya guna gula perang. Kalau nak guna gula gula kaster pun boleh, tapi untuk gula icing tak boleh lah. Sebab biskut ni memang recommended gunakan gula perang ataupun gula kaster. Alright, so yang mana yang sebelum saya nak share dekat you all untuk nak buat biskut Famous Amos ni untuk pagi ni, yang mana yang join saya punya line, type dulu kat komen, clear tak? Clear kau saya punya live untuk pagi ni dan share dulu saya punya live eh. Share dulu saya punya live. Semoga apa yang saya share untuk pagi ni dapat something yang you all pelajari. Alright. Okay. Clear tak saya punya live untuk pagi ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, clear. Alright, so untuk pagi ni saya nak buat biskut Famous Amos Ikea terpulang. Nak pakai cawe gurio pun. Asal kalau nama dia cawe ni. Cawe. Jangan pakai beledi pulak. Jangan pakai panggil cawe. Cawe. Ni cawe ni. Tak tahu lah. Kalau cikgu saya ajar ni cawe. Tapi tak tahu. Takut you all, cikgu you all ajar cawe lagu lain. So, asalkan dia pakai cawan, bolehlah. Asalkan nama dia cawan. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Selamat pagi. Okay. Alhamdulillah clear. Dan jangan lupa share dulu saya punya live. Share dulu saya punya live. Semoga dapat dimanfaatkan untuk orang lain juga. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang boleh bagi manfaat dekat orang. Okay? So pagi ni saya berkesempatan untuk sharekan satu lagi resepi untuk dihidangkan untuk tak ada nak ide rasa ni habis dulu lagi. Habis dulu lagi untuk biskut ni. So biskut ni sangat simple sebab kita tak memerlukan mixer ke apa dah, right? Pakai tangan dah. Pakai spatula dah. Simple saja. Alright, jual biskut mana? Jual biskut mana? Jual online lah. Nak jual tepi jalan. Doa eh. Jaga kesihatan. Saya jual online saja. Biskut saya jual online saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Clear. Okay, jangan lupa share dan share, thank you so much. Okay, so untuk pagi ni saya buat lebih kurang dalam 500 gram butter. So benda pagi ni sebab ada yang kata kalau saya nak gunakan 100% butter tak boleh dah. Kalau saya nak menggunakan 100% pure butter boleh tak? Boleh. So pagi ni kita gunalah 100% butter cup. Kalau tak percaya kita tunjuklah ni. Butter cup eh. Okay. So, untuk ni saya menggunakan lebih kurang dalam 500 gram. Kalau 250 sikit sangat. So, saya gunakan adunan ni lebih kurang dalam 500 gram. Okay. So, 500 gram saya guna 100% buttercup. Selain daripada tu juga, kita masukkan gula perang. So, gula perang lebih kurang dalam 3 cawan. Okay, kalau you all kata manis lah ataupun kalau you all nak kurangkan pun boleh, tak ada masalah. Okay,
Nah, kalau you tengok deh, saya gunakan cawan yang sama sahaja. Cawan guna hatu-hatu je. Jangan duduk guna cawe tu cawe ni. Tak sama kali. Okay. Alright. Dah share. Thank you so much. Buttercup berapa? Buttercup kita gunakan 250 gram. Kalau you all gunakan beli cup tu, beli satu batang tu 250. So yang ni dua lah kena sebab 500 gram. Saya bagi tahu dekat you all yang ni untuk 500 gram buttercup. Kalau you all kata saya nak buat separuh je, so bahagikan dua. Semua bahagi dua semua deh. Itu memang wajib kita kena bahagikan dua. Kalau you all nak sikit, tapi kalau you all nak banyak, darat 3 ke 4 ke 5 ke. Kalau buttercup darat 3, hal lain pun kena darat 3 ke. Kalau semua, tak kira lah sodium bicarbonat ke, baking powder ke, apa saja kena wajib. Bukan kata hak ni kurang sikit, tak sama lah. Kalau hak tu darat 2, hak lain pun semua darat 2. Okay, so yang ni campuran untuk buttercup dan gula perak. Kalau you all tak ada gula perak, boleh gunakan gula kastor pun boleh. Selain daripada tu, kita gunakan telur. Dan telur untuk 500 gram lebih kurang dalam 2 biji telur. Dan untuk telur ni, kalau macam saya suka pakai grade A lah. Gula kastor. Ay, gula blend lah ni. Pergi beli kat kedai sekian RM2 je. Please lah. Tahu tak? Please follow je step. Kalau you all mana-mana ataupun ada kat you all. Kalau you all tak jadi, jangan salah ke orang lain dek. Itu saya bagi tahu dekat you all. Kalau tak jadi, kalau apa yang saya bagi tahu ni, anda katalah you all buat tu tak jadi, jangan salah ke orang lain. Kalau you all kata, dia ni oyak gini-gini ya, sebab tu gani aku tak jadi. Follow step yang betul, insyaAllah you akan dapat benda yang betul. Kalau orang bagi tahu awak ni, you awak tu terjadi lah mungkin. Apa mula ada salah orang tu, masalah orang ni. Gitu deh. Okay, so masukkan sedikit essence vanilla. Masuklah dulu lah. Okay, yang ni kita kacau. Yang mana yang baru masuk tu kena tengok balik lah. Balik deh. Kacau dengan spatula je. Kalau you all blend, you jadilah belain. You tak jadi gula kastor. Tak? So, kalau nak dapat hok comel, hok sedap, hok molek, you belilah gula kastor. Kedai runcit pun ada. Gitu deh. Okay, yang ni kita kacau dia sampailah dia bertukar warna dia warna light-light gitu deh. Salah lari betul tu. Jangan kalau you all mana-mana itu kalau tak jadi, jangan salah ke orang lain. Jangan salah ke orang lain. Salah ke diri kita. Jololah tak jadi sebab aku, orang ajar aku buat gini, aku pergi buat lagu lain. Orang ajar aku ni. So, jangan salah ke orang deh. Gitu. Kalau nak dapat result yang cepat, nak dapat benda yang betul, yang jadi, so follow je step yang orang yang ada betul-betul ada result. Simple. That simple saja deh. Hidup ni simple saja. Jangan benda tu buat complicated. Doris, biskut ada lagi kau? Suka kau? Suka apa? nak mari pikak. Oyak dulu deh. Jangan ting. Tokyo loceng ada di depan. Kalau kebetulan ada tak apa. Kalau tak ada putih mata lah.
Nyanyolah, you all mari jauh-jauh. Lepas tu mari nak pergi kat bisku. Ha, bukan kata tak sering mari, you all mari. Tapi, roja wawal. Ha, gitu deh. Okay, yang ni kita kacau dia. Sampailah dia, warna dia, orang kata, biar dia kata seiring semua. Ikut je ada goyang. Saya pun tak do. Saya pun follow je step. Orang kata saya pun tak ada banyak kerana. Orang kata-kata gula custard. Kalau saya nak blend boleh tak? Kalau saya nak ni tak? Saya tak. Saya tidak akil. Orang kata tanya benda tu. Tapi saya behind the scene. Saya try buat benda tu. Oh tak jadi. Sebab itulah. Orang tu chef tu kata. Oh kena pakai gula custard. Tak boleh nak blend-blend gitu. So benda tu jangan kita tanya orang. Okay. Tapi kita try buat. Kalau benda tu tak jadi. Bermakna tak boleh lah. Oh gitu deh. Senang je. Hidup ni sangat simple. Boleh kau nak senara biskut? Tak ada senara biskut. Hey, ada sejenis je. Ha. Tak ada. Saya tak buat. Tak ada deh. Tak ada. Tak ada. Saya ada sejenis je. Saya crunches emel je. Saya buat scratch emel je. Tu pun nak settlekan orang banyak gila. Kaki hak ni. Kalau untuk PJJ ada banyak. Ha. Untuk hari ni promo last day. Last day untuk saya punya PJJ. Untuk PJJ cookie saya untuk promo. So kalau you kata eh saya nak masuk lah. Saya nak lah resipi-resipi orang ni. Macam syok je tengok. Dia buat senang je. Simple je. Lepas tu tengok orang buat orang feedback. Sedap. Tidak lemau. Crunchy apa semua. So benda tu ambil je lah. Ilmu tu orang kata tak rugi. Saya dah order minggu sebelum ni. Bila last untuk pengukusan ya? Berapa hari? Last pengukusan? Enam. So dah siap dah benda ni. Kita masukkan tepung gandum. Tepung gandum pun kalau pakai cawe ni, cawe ni juga deh. Cawe ni lah juga. So tepung gandum lebih kurang dalam 2.5 lah. You ambil gandum saja. Dari tu. Okey, tepung jagung. Satu cawan tepung jagung. Okey.
sedikit sodium bicarbonat, sedikit saja deh. Okey, sedikit baking powder, sedikit saja, jangan banyak-banyak. Okay, so yang ni kita gau-gau dia sampailah dia sebati molek. Pakai spatula je. Nari resepi biskut kofli yang letak telur tu, Nari dah share resepi kau. Hah? Mana ni? Untuk kofli yang mana ni? Yang mana ni? Kalau yang dalam PJJ, PJJ lah. Yang dalam PJJ, PJJ. Cuma kalau untuk PJJ, untuk biskut konflik tu, sebenarnya biskut konflik tu tambahan. Tambahan. So, saya tak buat live lah untuk tambahan. Free je saya bagi tu. Haa, tu dah bagi free. Haa, so tengok je lah dalam saya punya PJJ tu. Banyak tu Nori. Banyak sikit je ni. Sedikit saja. Banyak ni. Banyak ni. Sikit je ni. Oh. Okey. Bukan dalam PJJ. Kat mana ni? Yang mana ni? Saya aduh ya bu, konflik ke apa tak ada, tak ada, tak ada. Ha. Yang mana satu ni lupa lah. Nak sedap, saya dah sambil salah untuk biji kuki nanti approve ya. Oh, insyaAllah. Tak perlu. Nanti saya approve. Bimbing. Ayah simpan, terus dia buat. Sipe-sipe ni biasa ke sipe roti kak. Kalau macam goni, kek kau gapo tak perlu sipe pun. Bagi saya lah apa yang saya belajar. Okey, yang ni kita campur dengan almond ni yang sayur goreng. Mari kek. Dan tu saya buat dalam 5 cawe sebab saya buat dalam 500 gram atau tekak ni. Okey, dah siap. Senangnya ayolah.
yang sahaja. Yang ni terpulang. Kalau you all kata, eh saya nak besar lah. Oh ikutlah. Nak besar-besar. Kalau nak kecil-kecil gitu deh. Pakai gula apa? Tengok balik deh saya punya lah. Tengok balik. Siapa yang baru masuk tu dah ketinggalan deh dah. Kena tengok balik lah saya punya lah. Akak tengah buat tak nena resepi Norris ni ha. Ramai. Saya buat jualan Famous Emma resepi Norris memang laku. Ramai yang suka. Alhamdulillah. Simple saja. Guna-guna kata ni je. Pakai baby bag tak boleh. Tak comel. Dia macam, dia ada kena-kena nampak seni lah sikit. Berok. Kain baby bag ni, dia kalau you all buat macam, apa tu? Flipper ke boleh lah pakai baby bag. Hak ni ni, nak pakai baby bag kan? Sebab kita masukkan badam lagi, coklat cik lekat dah. Letak es vanila letak. Letak. Dah share, thank you. Ni saya buat dalam 500 gram buttercup. Kalau you all nak capur pun boleh terpulang deh, terpulang. Bagi saya benda tu tak ada isu pun. Yang isu sebab apa? Sebab kita cara macam mana kita kukul, kita punya adunan, cara macam mana bahan-bahan yang kita masukkan. So benda tu yang menyebabkan kita punya biskut kita tu jadi gedok gitu je. Tapi bagi saya kalau you nak pakai pure butter ke, you nak buttercup ke, you nak pakai margarine ke, tak ada isu pun benda tu. Bagi saya, orang kata boleh berlaku mana-mana. Kalau you all budget you all lebih, you all pakai pure butter. Kalau budget you all sedang-sedang, pakai buttercup. Kalau you all pakai budget tak ada, pakai margarine. Ha, begitulah eh.
Okey, bakal boleh bakal deh. Boleh buat sekali kalau pakai tepung apa, tepung gandum dengan tepung jagung. Tepung jagung sebab apa? Sebab nak bagi rangup kita punya cookies kita. Sebab tu kita kena tambah juga tepung jagung. Dia tak padai kalau macam untuk kita buat hanya bodoh-bodoh tepung gandum saja. Ha, sekut kita tu memang tak berapa nak ngam lah dek. Tapi kalau macam kita campur tepung jagung ataupun kita masukkan shortening ke ataupun tepung Hongkong ke so benda tu biskut kita akan jadi lebih sedap lah sebenarnya. Tapi kalau kita kita punya biskut kita bodoh-bodoh tepung gandum saja, bodoh-bodoh jugalah jadinya rasa. Itulah. Okey. Ya, orang malah aku boleh buat ni. Orang malah, yang malahnya nak kata nak terak apa semua. Ha, bakal sucu ya. Biasa standard 130-140 kalau saya lah. Style saya 130-140 je. So, api atas bawah. Lepas tu lebih kurang dalam 25 hingga 35 minit. Tapi orang ni mentah lah so. Sebentar saja. Sebab dia nipi je. Dia kata tak ada lah tebang sangat. Tapi standard macam tu lah. Kalau style saya, saya tak tengok. Saya tak ikut kepada masa tu. Saya tengok kepada dia masuk. Itu style saya. Tengok balik deh. Siapa yang tertinggal deh tu tanya. Tepung berapa apa semua. Tengok balik deh. Tengok balik. Tengok balik deh saya punya live. Minggu ni untuk last chapter, untuk saya punya PJJ cookies, saya nak buat nanti surprise. Waktu memang lain pada lain, memang tidak ada di tempat lain. So, yang mana yang join saya punya PJJ, jangan lupa last dengan saya deh, malam hari Khamis, Khamis malam. Siapa yang nak dapatkan, kata nak komit dengan saya, boleh je hari ni last day untuk saya punya promo PJJ cookies. So, yang nak saya bantu boleh je. Tag je PM. Tag saja PM untuk saya bantu macam mana nak buat cookies yang lain daripada lain. Dan yang sedap dan yang paling penting, boleh bertahan untuk tempoh yang lama lah. Okay. Senang saja. Nak tanya kalau nak buat butter 250, bahan tepung tu nak bahagi dua. Adalah. Dia gok ni. Ha, sebab apa? Sebabnya kata
sana ayat tu, orang kata. Sana ayat tu. Bila you all nak bahagikan, orang kata, kalau contohlah yang ni saya buat 500, you all nak buat dalam 250, nak boleh jadi 500 tu nak jadi 250, berapa kena bahagi? Aku dah mengaji, mengajar mek tak ada. Bukan kau 250 nak dapat, 500 nak dapat 250 tu kena bagi dua, okey? So, kalau you all bagikan dua, semua benda you all kena bagikan dua. Semua. Wajib semua. Ah, gitu deh. Jangan duduk auto dua, auto tiga. Ay. Tak jadilah apa ni. Semua, semua, semua. Tak kira lah baking powder kau, sedia berkarbonat kau. Apa sahaja kena bahagikan dua. Sebab saya nak pergi ke gapo tak ada deh.
Perih-perih ni kalau benda hok tak masuk. Nak perih so jadi masuk. Nak suruh kalau contoh buat roti, nak suruh dia jadi besar. Masalah lah ni, kita buat biskut bukan buat roti sis. So apa kaitan nak suruh perang? Saya pun pelik lah. Kenapa orang nak sampai perang? Saya tak boleh, saya nak mikir tu deh. Sebab saya, style saya buat, terus lah ni. Tak ada lah nak perang-perang apa semua, nak letak dalam peti ke. Tak ada deh. Tak pernah lagi lah adunai pun letak dalam peti tu. Tak pernah lagi tu. Balik sikit kau tu. Sebut tu. Ambil tu. Sini. Buat kecil-kecil je. Sebab apa? Sebab kita masukkan baking powder sikit. Kita masukkan sodium bicarbonat sikit. So, dia akan kembang sikit. Itulah ikut step by step yang Nori ajar. Malam ni saya nak buat biskut. Biskut pula dah. Saya nak buat kek buah. Saya tak pernah tunjuk lagi dah. Saya buat, malam ni saya nak buat dalam premium kek buah. Siapa nak join saya punya premium, bolehlah tengok dah. Untuk nak preparation untuk raya ke. Mesti lah. Okey tak? You kemel sikit dia? Kemel besar ke kecil? Kau sedia molek dah. Sedia molek untuk ngam. Kalau nak besar sikit, masuklah masa saya masuk sikit. Kalau you all kata saya tak nak lah, mungkin jadi kembar molek. Tak payah masuk. Haa, gitu. Mudah leh. Mudah je. Kek buah Nori memang matak sedap dia tu lain dari kek buah yang pernah saya beli. Hah? Saya tak buat lagi. Tak pernah buat lagi kek buah tu. Tak pernah lagi. Tu tunjuk kek buah tu. Alhamdulillah, terima kasih. Macam mana nak join PJJ? Boleh je tak je PM ataupun klik ni bawah tu. Ya, orang tak pandang jadi pandang orang. Saya boleh ajar tim saya. Kalau tak pandang langsung boleh jadi pandang. You all. Tak mustahil benda tu dah orang. Tidak mustahil, saya boleh hajar tim saya tak sampai satu bulan, boleh pandang everything. You all yang tak pandang, tidak mustahil saya pun boleh hajar you all buat sampai jadi. Saya nak ajar-ajar orang pun saya kena ajar tim saya dulu. Nak ajar-ajar orang ni. Macam mana nak join? Boleh je tak je PM ataupun klik ni bawah tu. Hari ni last day dia. Hari ni last day. Boleh tanya ni. Boleh tanya ni. Lepas ni boleh tanya. Sebab tak ada tu. Peluang tu tak datang banyak kali. Tapi kalau peluang tu tak gerak. Memang rugi lah. Perak rugi. Banyak dah juga ni ha. Dapat ni banyak juga dapat ni. Macam mana pisau buat banyak pun.
Tapi meme, oi sudah ni, ini meme sudah. Beli buku resepi lah, nak tahu beli oh. Resepi kok? Dengan tujuan senang nak letak dalam donat jas cubit-cubit. Dia gini kak eh, dia gini. Sebenarnya bila mana kata benda tu sebenarnya atas diri kita kak sebenarnya. Dia saya simple ya. Benda ni dah simple saja. Okey. Kenapa orang tu letak dalam peti? Sebab okey, mungkin dia nak letak dalam peti dan nak keluarkan senang nak cubit-cubit. Sebenarnya kita kena pastikan kalau kita nak buat lalu terus nak letak, nak terus nak bakar, tak perlu nak letak dalam peti, pastikan adunan kita ni tak lembek. Kalau lembek, memelah payuh. Dia jadi macam payuhnya nak ni ha. Tapi kita kena pastikan adunan kita ni biar sekata boleh, biar kata adunan kita ni tidak lembek. So sebab itulah salah satu sebab kenapa kita masukkan dalam peti, untuk nak bagi dia catu comel boleh. So kalau macam you tengok saya dek, kalau sebelum ni, kalau hok ni memanglah sebab atas permintaan ramai tanya. Kalau saya gunakan 100% buttercup boleh dok? Kalau saya menggunakan 100% pure butter boleh dok? Boleh. Tapi bila mana, okey, bila mana kita kata adunan kita ni melibatkan buttercup ataupun pure butter, dia tak sama dekat dia. Bila kita kata campuran dengan margarin dengan buttercup ataupun margarin dengan pure butter, tak sama dek. Tak sama. Sebab itulah kalau you tengok sebelum ni, kenapa saya adunkan adunan tu campur. Sebab apa? Sebab benda ni untuk kita nak biar benda tu tidak lembek. Itu yang paling penting. Tekstur kita ataupun adunan kita tu tidak lembek. Kalau lembek, sebab itulah berlakunya kita bila kita terak ke, kita buat ni, dia jadi lembek, tak comel, tak catu molek. Hello. So itu apa yang saya belajar. Dan memang kata kalau chef-chef memang kata diajar untuk campurkan. Sebab benda tu senang kita nak control, senang kita nak manage sebenarnya. Gitu. Mungkin kata uish kena buat, kalau nak sedap kena pakai pure butter. Memang terbukti sedap. Tak juga. Kalau kita salah step ataupun adunan kita tu campur ikut perak golai pun tak boleh juga. Pakailah pure butter sekalipun. Tetapi kalau kita pakai margarin, kalau margarin okey je, margarin pelangi ke margarin apa saja, bunga emas ke apa saja, asal kau nama dia margarin. Tapi adunan kita tu melengkapkan dengan untuk membolehkan kita punya adunan kita tu rangup, sedap apa semua, tak ada masalah bagi saya. It's simple. Gitu kan. Simple saja deh. Simple saja. Jangan benda tu fikir complicated.
Kalau kita pakai pure water memang dia jadi lembek. Sebab itulah kita kena letak reputi dulu mentah. Nak aku semalam membuka kekogok sebentar saja. Untuk nak bagi, nak menyenangkan. Bila mana kita ambil ni nak letak atas apa eh? Itu motif dia sebenarnya. Itu motif dia eh. Mini coklat boleh lah kau. Mini coklat kau. Kalau you tak nak kembir, tak payah bubur sebab pakai baking powder. Sini. Tak apa, tak. Akak terjadi molek, you jangan bimbir. Jangan bimbir. Sebab akak tu kita letakkan masukkan baking powder dengan sedikit saja baking powder untuk nak benda tu jadi kembir. Tapi kalau you kata, "Eh, kembir lah mungkin saya tak nak agak benda ni." Tak payah letak tak apa. Itu sini. Sini ya. Setengah tu, kenapa kita punya adunan tu, kenapa kita punya adunan dia jadi macam licin je. Kalau macam saya berkerutut. Berkerutut deh. Ada setengah tu licin je. Mungkin dia punya kata dia tak masukkan bahan-bahan. Macam saya masukkan almond sikit. So benda tu dia tak jadi licin. Ada setengah tu kalau you tengok Famous Amos ke, orang buat lah. Kalau dia akan jadi licin je. Tengok deh. Kena katilah orang pun. Peranti juga, peranti juga ya. Nak resepi Allah syedah ni. Tengok balik saya punya lalik. Tak ada nak nulis kak. Tak ada nak naik so. Tengok balik saya punya lalik. Minyak tak masuk ke? Kalau kita masukkan butter, kita tak perlu masukkan minyak. Sama juga. Kalau kita masukkan minyak sapi, kita tak perlu masukkan butter.
Share dulu, share dulu. Takut hilang saya punya live. You all boleh share dulu. Share dulu saya punya live. Share dulu saya punya live. Nanti you all boleh tengok balik kalau masalah. Tengok puas-puas boleh. Ha, tengoklah puas-puas, puas gila. Kalau nak buat sikit, bahagilah, korek. Haa, gitulah. Ni sayur sebab sayur memang saya buat banyak. Eh, Aing, untuk Aing, Aing, Aing. Mari Aing, kau pirak, Aing. Aing. Go, Aing. Aing. Share tengok dah balik. Nak lagu mana nak buat ni nampak sendir je. Share dulu. Share dulu saya punya lah lepas tengok balik. Nak sedap lagi bubur baik lagi. Raja klakcik, bubur emeni. Emeni pastikan kena bakar ataupun sangai dulu deh. Sekut ni supaya jepuh. Ha. Ni je. Cuma kita nak jadi macam tak sih jadi lepek sangat. Ha. So you all kena tahulah cara kucar tu. Tapi hok ni kalau baca kita bubuh dia jadi macam rasa larang lagi kan. Dengan buat biskut Amelanda ni rasa sayur pun esok saya nak buat lagi. Sebab api dah baru ni ke? Esok saya nak perhabiskan. Kalau Elmer Slice boleh tak? Kita pulang. Masuk dalam tepi dulu. Ujung dulu. Pusing. Bangga kita ada anak pelatih pandai buat sekut sedah. Oi lai. Okey lagi. Saya dengan cara saya. Saya dengan retak saya lah. Senang je. Buat dengan anak-anak pun okey. Okay, sudah siap. Senang saja kan. Masuk apa tu? Ujung. Sedap ni. Bagi jadi bah. Ha. Barang jadi.
satu. Saya dah buat biskut nestum, saya dah buat biskut kelapa, saya dah buat Swiss tart, saya dah buat kacang hijau dan mango ni saya akan buat nutty surprise. Nutty surprise tu macam emelanda juga tapi tak sama. Kalau macam anak buah saya emelanda dengan nutty surprise, dia pilih nutty surprise lagi. Sebab dia punya kerangu pair dia tak sama dengan Emma London. Macam Emma London, kita masukkan kata bahan macam konflik ke, okay, ataupun sebuah badang ke. Tapi kalau macam untuk nanti surprise yang akan saya sharekan mango ni, dia masukkan nestum. So macam mana nak buat benda tu nanti saya akan share kat you all one by one. Akak tengah buat biskut famous Emma juga ni, Norris. Wow. So siaplah saya punya biskut. Nampak? Jangan makan lah. Tu abang dia tu, ya Allah. Sini boleh? Boleh ke? Saya tengah buat biskut ni. Thank you Norris atas resepi yang di share. Moga dihalalkan. Okey. Aduh. Orang kata ni baru jadi, orang kata. Tak kena kita buat lagi. Baru Senin mentah je, Perok. Sebentar saja. Cuma kalau apa yang saya perhatikan, bila mana kita menggunakan buttercup, 100% buttercup, kita punya adunan kita tak jadi catok molek. Gitu deh. So kita belajar benda tu deh. Belajar. So kalau nak jadi comel molek, so kita campurkan dengan margarin yang seperti yang sebelum-sebelum ni saya buat lah. Semua dah saya buat biskut kat Nori. Ya, wow. Alhamdulillah. Kejap je siap dah Nori. Letak cocoa powder boleh tak? Kita pulang. Terpulang. Sebab kita macam saya untuk itu ikut kata cita rasa masing-masing lah. Macam saya tak payah letak pun tak apa. Sebab apa? Sebab kita dah masukkan dalam ni coklat chip. So dia akan rasa coklat dah. Dia akan rasa dah. Masa, hai, gitu lah dia. Kekrunchian dia ni. Yang ni biskut nama apa? Famous Amos. Biskut Famous Amos ni. Sini orang kata ni. Anak-anak pun boleh buat. You all buat. Anak-anak orang kata pada duduk. Orang kata besar je rumah. Okay. Kalau Kelantan ni cuti. Kalau luar tak tahu cuti ke. Cuti ke dah. Keluar. Kalau. Kena rajin. Itulah kena rajin tu lah. Of course lah. Tapi orang malah pun boleh buat ni. Okay, malah kata ni. Malah kata malah dari segi nak terak. Gitu lah kan. Malah nak dari segi nak adun. So bolehlah kata benda ni senang je. Ada sudu je. Kalau tak ada sudu, pergi beli kedai royal. Senang. Dekat lah. Jangan pakai sudu pula weh. Ataupun pakai sudu yang besar. Ni sudu kedai RM2 tu kan. Pakai ni je. Sekolah sini. Sekolah ni. Kalau macam Kelantan ni tak sekolah. So kalau Kelantan ni. Orang kata Kelantan ni hari bulan tak cuti. Kelantan ni hari bulan tak cuti. Kelantan ni hari bulan tak cuti. Dia Kelantan ni hari bulan. Kelantan cuti dah. Tak cuti, tak sekolah dah Kelantan. Sebab PKP kan. PKP. Alright. Okay, so anak-anak sekolah Nori, sekolah menengah tengah exam. Buat dah semalam dapat 5 botol. Wow. Alright, so okeylah, saya rasa setakat tu untuk pagi ni. Terima kasih yang tengok saya punya live, yang like, yang komen, yang share. Terima kasih banyak-banyak. Dengan ini saya lancarkan untuk saya punya PJJ cookies saya. Dan hari ini adalah last day saya punya promo PJJ cookies. Dan alhamdulillah sambutan yang tak jangka, mari tak jangka dah. Hari ni tak jangka juga. Sebab apa? Sebab saya first time untuk tahun ni saya buat PJJ cookies ni, saya buat PJJ atas sebab permintaan yang nak saya buat PJJ. So saya buatlah PJJ cookies tu, tapi banyak bila mana permulaan kita buat benda-benda sesuatu ni
banyaklah benda yang saya perlu improvekan, banyak benda yang saya perlu adjustkan. InsyaAllah benda tu kita ambil dan kita kata corakkan benda yang lain, insyaAllah yang lagi super untuk tahun depan. InsyaAllah doakan saya kata sihat, doakan saya diberikan kata kesihatan yang baiklah untuk saya nak share kan. Sekolah buka cuti, sekolah buka cuti tapi tutup. Cuti tutup. Bukan cuti tutup. Jalan dah. Ha. Sebab lama dah kita sekolah kan. Ha. Lama dah tak sekolah kan. Belajar daripada rumah. Jalan. Ha, jalan tu. Ha, jalan. Alright, so insyaAllah petang nanti kita jumpa balik pukul 3 petang. Okay, so selamat mencuba dengan kata resepi ni sangat mudah, sangat senang. Dan gunakan ilmu yang ada ni, yang saya share sedikit ilmu ni, gunakan sebaik mungkin dan manfaatkan benda ni untuk kata keriangan untuk diberikan kepada anak-anak terutamanya dengan biskut Famous Amos ni, insyaAllah. Alright, so kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.